Jemaah haji Malaysia perlu mengekalkan imej baik semua aspek ketika berada di Tanah Suci, termasuk menjaga kebersihan ketika di Masyair. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Senator Dato' Idris Ahmad berkata, usaha kempen kebersihan di Masyair yang digerakkan sejak 2017 oleh Tabung Haji telah mendapat pujian daripada Kerajaan Arab Saudi. Kerana ianya sebenarnya selari dengan Islam, ya? Selari dengan Islam. Kaedah kita, tertib kita di bumi yang berkah ini, bumi yang makbul ini. Maka tentu antara perkaranya akhlak kita, disiplin kita, tentu kita lakukan yang terbaik. Dan kita ada nilai tambah lagi ialah kita tunjukkan kita bukan saja bercakap tentang Islam itu bersih, tapi kita mesti juga dilihat Islam itu mengutamakan kebersihan. Beliau ditemui selepas beramah mesra dengan jemaah haji di bangunan Land Premium dan Casa Al-Janariah di Mekah.